View background. Oke, okay, nampak background saya ya? Oke. Okay. Nampak. Baik, baik. Oke. Okay. Mau saya buka saja. Oke, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, okay, selamat petang saya ucapkan kepada semua, terutamanya kepada pelajar-pelajar baru semester 1 KPMI Molek, kurs program Diploma in Accountancy dan Diploma in Business Studies. Eh. So, saya nak ucapkan tahniah setinggi tahniah kerana anda berjaya untuk melanjutkan pelajaran di salah sebuah hikmah di MARA ni, iaitu KPM Molek. Dan seperti yang awak sedia maklum, KPM ni dalam Malaysia ada setakat ni ada 6 dan baru je tambah satu lagi 7 di KPM Beaufort yang menjalankan program Intensive English Program. Okay, so di KPMI Molek ini kita ada 3 program. Sebenarnya ada 4 program, iaitu Diploma in Accountancy, Diploma in Business Studies, Certificate Accountant Technician dengan IEP, IEP English Intensive Professional. Okay. Okey, so untuk tahun ni, untuk sesi 2 2021 ni, pihak Kolej Profesional IMR Molek ni ada menawarkan 3 program, iaitu TBS dengan FIA. Sekarang ni kita panggil kepada FIA satu-satu. So untuk talibannya saya difahamkan melibatkan program DIA dan DBS sahaja. Okey, so tanpa melengahkan masa lagi, saya buka talimat ni dengan bacaan umur kitab untuk kita mendapat keberkatan, untuk majlis kita mendapat keberkatan dan dapat manfaat daripada kalimah yang disampaikan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Okay, alhamdulillah. So insyaallah saya diberi masa setengah jam insyaallah setengah jam untuk saya beri taklimat. So harapnya saya dapat meet dengan time yang saya yang diberilah Okay, tanpa melanggar masa saya terus share saya punya slide Okay. Okay, nampak slide saya Okay, saya teruskan. Okay, so untuk petang ni dari pukul 4 sampai 4.30 taklimat bersama unit peperiksaan persijilan UPP Kipai Mulik. So saya perkenalkan diri saya dahulu. Nama saya Ahmad Ikhwan bin Tarmizi. Selaku ketua unit peperiksaan persijilan Kipai Mulik, saya telah bertugas di Kipai Mulik semenjak 2017. Saya bersama dengan Kipai Mulik sejak 17 bulan 7 2017 dan sehingga kinilah lebih kurang 4 tahun saya berada di KPM Mulik. Dan unit peperiksaan persijilan ni adalah unit yang bertanggungjawab atas hal ehwal peperiksaan. Okey, hal peperiksaan dan persijilan. So termasuklah daripada pendaftaran khusus sehinggalah anda mendapat keputusan peperiksaan pada akhir semester lah selepas awak menjalani peperiksaan. Okey, itu maksudnya saya bertanggungjawab atas hal-hal peperiksaan dan perkara-perkara yang saya sebutkan tadi lah dari si pendaftaran kursus dan peperiksaan dan sebagainya. Okey, saya teruskan Encik Ikhwan. Ya, saya. Encik Ikhwan sedang present screen ke? Ya, nampak tak slide saya? Minta maaf, tak nampak Encik. Oh, tak nampak Okey, so sekejap Kalau macam ni nampak ke? Tak nampak. Oh, saya tak share lagi. Okey, minta maaf Allah tak share lagi, minta maaf lah. Okey, nampak muka saya je. Okey, saya teruskan Sekejap saya share screen. Terima kasih bagi tahu. Okey, nampak ke? Nampak. Okey, baik. Okey, nampak Encik. Okey, saya teruskan. Okey, so slide pertama, slide kedua. Okay, so kita akan cuba tengok academic year sekarang ni. Untuk pengetahuan anda semua, kita telah masuk ke dalam semester baru dan untuk pertama kalinya dalam sejarah, KPM telah menggunapakai konsep tiga panjang. Sebelum ni kita menggunapakai dua semester panjang dan satu semester pendek. Okay, dan untuk pelajar-pelajar semester satu, kali ini anda semua akan berada dalam sistem tiga semester panjang di mana durasi satu tahun satu tempoh pengajian ialah dalam lebih kurang 6 hingga 8 semester untuk graduate on time awak hanya berada di KPM Mulik selama 6 semester tetapi jika pelajar-pelajar ni menambah semester iaitu extend hanya boleh sampai semester 8 sahaja so extra 2 semester sahaja So for satu untuk satu academic year for one academic year it consists of 3 long semester. Okay, saya kongsikan dulu dia punya takwim secara general Okay, so untuk satu semester consists of 12 minggu kuliah Kalau sekarang ni kita berada di sesi 2. Okay, kita berada di sesi 2. So 12 minggu kuliah, 1 minggu aktiviti, 2 minggu ulang kaji dan peperiksaan akhir, 2 minggu cuti semester. So jumlah minggu academic semester ialah 14. So setiap semester ada 14 minggu. So darab 3 dapat 42 minggu setahun. So maksudnya diploma anda boleh habis dalam tempoh 2 tahun sahaja. Tambah tolak lebih kurang. Okay, sebab satu semester dianggarkan 14 minggu dan tahun yang pertama awak akan habis separuh iaitu 3 semester dan tahun yang kedua awak akan habiskan separuh lagi pengajian awak semester 4 sampai semester 6. Okey, itu roughly lah dia punya takwim secara generalnya lah Okey. So academic load maksudnya berapakah jam kredit yang awak boleh ambil pada setiap semester. Okay, so average 14 hingga 16 jam kredit yang maksudnya 5 hingga 6 kursus. Maksud kursus di sini ialah subjek. Subjek contoh account, ITE,
apa nama agama, English. Okay. So subjek lebih kurang 5 atau 6 saja per semester. So semester 1, 2, 3 dia punya bilangan subjek dalam 5 atau 6 eh. Ha. Okay, maksimum yang awak boleh ambil setiap semester maksimum jam kredit ialah 18 jam kredit. Okay, dan minimum ialah 12 jam kredit eh. Kecuali student-student yang final semester yang akan bergraduat. Sebab kadang-kadang pelajar yang bergraduat ni dia ada kes-kes khas yang kita kena pasti yang membolehkan diorang boleh ambil lebih daripada jam 12 jam kredit ataupun kurang daripada 12 jam kredit eh. Itu kes untuk final semester. Okay, course registration. Okay, course registration adalah online, tetapi untuk semester 1 course registration iaitu pendaftaran khusus iaitu subjek dijalankan secara automatik. So maksudnya kalau awak berada di semester 2 dan ke atas, kita akan menjalankan pendaftaran khusus secara atas talian. Dan insyaAllah saya akan berikan taklimat, slot taklimat ni kemudian eh, kepada anda semua semester 1. Pada akan datang pada waktu yang lain lah eh. Just saya kali ini, saya nak cerita dari segi secara asas ni lah eh. Macam mana khusus di pendaftaran khusus di KPIM ini dilakukan. Okay, secara generalnya untuk semester 2 dan ke atas kita buat secara online. Dan kalau ada proses add and drop courses, maksudnya kita tambah ataupun gugurkan khusus, kita jalankan dalam minggu pertama kuliah eh. Okey, sebelum tu kalau ada apa-apa soalan, saya harap kita simpan dulu di akhir, sama ada awak dan saya akan baca di akhir. Contoh kalau macam dekat ruangan chat tu, awak boleh tulis siap-siap, nanti saya akan baca. Ataupun kalau macam awak nak guna mic, kita akan tengok, awak boleh bertanya pada akhir sesi saya ni eh. Okey. So saya teruskan dengan kedatangan dalam kelas. Attendance of the class is compulsory, wajib eh. Okey. So okey, ini academic grading system and awards. First kita tengok grading system dulu. Okay, students' performance evaluated and graded using grade point system to determine the grade point average. So kat sini kita menggunakan konsep GPA dan CGPA, pointer. Okay, saya rasa kalau anda berada di MRSM, rasanya sistem ni dah anda familiar lah. Tetapi maybe pelajar-pelajar yang berada di sekolah yang biasa ataupun asrama penuh, saya tak pastilah, maybe sistem ni dah diguna pakai, tapi untuk sistem penggradan di pengajian tinggi, so kita guna konsep pointer eh. Okay, so saya tunjuk dulu dia punya markah, dia punya grade, dia punya point, dia punya index dia. So kita ada A+, dekat sini yang paparan yang anda tengok ni, paparan dia grade A+ sampai B-. So A+ markah dia 90 to 100, A is 80 to 89. So point dia 4.0. Okay, kat sini terangkan sekali lalu lah dia punya point, dia punya marks, dia punya grade dengan point dia. Okay. Okay, awak boleh tengok dulu eh. So A- 75 hingga 79, A- 3.67. So kita labelkan sebagai excellent eh. B+, 3.33, B3.0, B- 2.67. It's good. Okay, so saya teruskan. Okay. So, okay, yang ni C+ sampai F. C+ is 2.3, C is 2.0, pass is C- 1.67. So, untuk lulus, kena dapat C- dan ke atas untuk lulus eh. Tak kisahlah kursus apa, kursus agama, kursus English, kursus account, kursus business, minimum ialah C-. Bawah C- kira fail. D+ dan ke bawah. D+, D dengan F eh. Okey, saya teruskan. Okey, yang ni untuk kes-kes yang special, kes-kes yang terpencil lah. Okey, kalau anda tengok di sini ada dihalang, meniru, tidak hadir, tidak lengkap dan pindahan kredit. Ini grade-grade yang ada eh. So dihalang ni maksudnya dia dihalang untuk duduk exam sebab tidak cukup jam kehadiran dalam kuliah. Meniru macam biasalah, dia buat plagiat ataupun dia buat kecurangan akademik, academic misconduct.
Tak hadir ni ialah dia tidak hadir final exam tanpa sebab. Tidak tak lengkap ni ialah dia tidak hadir final exam tetapi bersebab. Dan sebab apa dia menyatakan sebab dia lah, dia buat surat sebab apa dia tak datang exam final. Dan pindahan kredit ialah kita boleh buat credit assumption untuk salah satu subjek ni. Okay. Okay, so untuk grading system, assign for subject they are not graded under grade point system. So curriculum saja yang kita tak kira dalam pointer. Sebab curriculum dia ada grade lulus dan gagal sahaja. Okay, so untuk grading system untuk repeat, apabila anda dapat D plus, maksudnya anda fail. Kalau anda fail, anda kena repeat next semester. So untuk repeat, tidak lebih dua kali untuk setiap subjek. Maksudnya dekat sini, first time awak ambil, awak fail. Awak kena repeat kali kedua senepan. Lepas tu awak fail lagi. Lepas tu awak kena ambil kali ketiga. Kali ketiga tu ialah kali terakhir yang awak kena ambil. Awak wajib lulus. Kalau awak fail juga tiga kali berturut-turut, awak akan ditamatkan pengajian. Faham eh? So first time fail, kena repeat. Second time fail, kena repeat. Third time fail, DTP. So untuk kali ketiga tu kena wajib lulus. Faham eh? Untuk konsep repeat ni. Maksudnya boleh repeat dua kali sahaja. Okay, faham eh? Okay, lepas tu higher grade earned used in recomputing GPA dan CGPA. Maksudnya kat sini, contohlah first semester awak fail math, lepas tu second semester awak lulus sebab awak repeat. So maknanya grade yang fail tu dia akan tampal. Maksudnya dia akan kira yang awak lulus pada semester kedua nanti. Kita apa, nanti saya akan terangkan cara-cara yang lebih detail macam mana kita nak kira CGPA eh. Okay. Okay, contoh eh. Kita nak tengok kira CGPA. Okay. Cuba tengok dekat depan skrin awak tu. Okay, contoh. Ini contoh sahaja. Contohlah semester satu ni awak ambil 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 subjek. 7 subjek eh. Okay, yang ni kita tengok. Kalau awak ambil kursus 7 subjek ni dan awak lulus semua. So, kita kena tengok subjek ni berapa credit hour. So, account ada 3 credit hour. Macam mana kita nak tahu 3 credit hour tu? Cuba tengok kod kursus ACC103. Cuba tengok ujung dia berapa nilai dia. 3 kan? So 3 ni represent credit hour dia. 3, 3, 3, 2, 2, 2, 2. So total dia ialah 17. So first semester awak ambil 17 jam kredit. Itu contoh 17 jam kredit. Lepas tu lepas final exam, lepas tu lecturer dah marking, lecturer dah kirim markah, lecturer dah lepas tu pihak UVP dah proses markah. So dapat grade. Contoh account ada dapat C, business dapat A minus, matematik dapat C plus dan ini. So C ni dia punya point dia 2. Macam saya terangkan yang apa slide yang sebelumnya, C ialah 2, A minus ialah 3.67, C plus ialah 2.33, A minus 3.67, A is 4.0, A minus 3.67 dan A is 4.0. So lepas tu kita kena cari credit points. Okay, kat sini saya terangkan kat sini ialah cara kita nak kira CGPA. Mana dalam 6 ni, yang first ni ialah 3 darab 2, 6. Lepas tu yang kedua, 3 darab 3.6, 11.0. Yang 3 ni ialah darab 2.33, dapat 6.99. So awak tambah semua yang dekat sebelah kanan ni, awak akan dapat total credit points 54.68. Okay, so baru first step untuk cari dia punya CGPA. So awak kena cari credit point dengan cara credit hour darab credit point dapat total credit point. Lepas tu total credit point setiap kursus jumlahkan, awak akan dapat jumlah besar 54.68. Okay, lepas tu macam nak kita kira GPA. Okay, GPA bermaksud pointer pada semester semasa. Pointer pada semester semasa eh. Maksud contoh SEM 1. Okay, kalau kita tengok GPA SEM 1 macam mana kira dia? Total credit points bahagi total credit hour. Tadi
52.8 yang dekat bawah sebelah kanan tadi bahagikan dengan 17 total credit hour. So point, so awak punya pointer pada semester itu adalah 3.22. Ha, okay. Untuk CGPA pula ialah total cumulative credit point. Maksud total cumulative, cumulative ialah terkumpul. So CGPA ni biasa untuk SEM 1 mesti sama. GPA dengan CGPA SEM 1 mesti sama. Sebab apa? Awak tak naik SEM atas tak lagi kan? So point, kiraan dia sama saja. 52.8 bagi 17, so 3.22. So GPA dan CGPA SEM 1 awak adalah sama. Okay, dapat eh? Okay, tak apa. Saya difahamkan apa ni, taklimat ni dirakamkan. So nanti kalau ada siapa-siapa yang tertinggal, nanti boleh tengok balik eh. Nombor 2. Okay, kalau selepas awak dah SEM 1, lepas tu naik SEM 2 eh, dan SEM 2 ni lulus semua sekali. Macam cara kira juga macam tadi eh. Contohlah awak ambil berapa subjek SEM 2 ni? Contoh eh, 1 2 3 4 5 6 7. 7 subjek juga. Tetapi kredit awak, awak ada 18. Okey, lepas tu lepas final exam, lepas KE Maka, lepas SEMA apa semua dapat grade. Okey, B+, B, C+, A-, A-, B+, B+. Lepas tu tengok grade point setiap grade ini. B+ 3.33, B is 3.0 dan seterusnya, dan kita cari credit points dia iaitu 3 darab 3.33, 3 darab 3.0, 3 darab 2.33 dan seterusnya, dan awak akan jumlahkan dari atas sampai bawah. Cuba tengok sebelah kanan, bawah sebelah kanan ni. Jumlah dia lah 57.65. Ha, inilah total credit points untuk semester 2. Okey, dapat eh? Okey, saya teruskan. Macam mana kita nak cari GPA untuk semester 2? Macam saya sebut tadi, GPA lah pointer semasa. So ses apa semester 2. So total credit points bahagikan dengan total credit hour. So dapat 57.65 bahagi 18, dapatlah 3.20. So GPA semester 2 awak ialah 3.20, tetapi CGPA total cumulative. Cumulative credit points bagi total cumulative credit hours. So macam kita nak kira, 54.68 ialah cumulative credit points masa SEM 1 tambah cumulative credit points untuk SEM 2, 57.65 bahagikan dengan 17 ialah credit hour untuk SEM 1 tambah credit hour untuk SEM 2. Itu cara untuk kira CGPA. Faham eh? So CGPA awak ialah 3.21. Itu cara untuk CGPA untuk SEM 2. Kalau SEM 3, kalau SEM 4, sama juga. Okey, kalau GPA kira total credit point untuk semester 3 bahagikan credit hour untuk semester 3 saja, dapat GPA. Dapat GPA. Tetapi untuk CGPA, awak kena tambah cumulative credit point untuk SEM 1 tambah yang credit cumulative credit points untuk SEM 2 dan tambah credit points untuk SEM 3. Maksudnya dekat kurungan ni ada tiga benda. Bahagikan dengan total cumulative credit hour untuk SEM 1, SEM 2 dan SEM 3. Dapatlah awak dia punya CGPA untuk SEM 3. So saya harap penerangan saya ni dapat gambaran yang secara basic lah macam mana kira CGPA. Bukan apa, pengiraan CGPA ni sangat penting pada para pelajar, sebab para pelajar dia boleh buat projection dan target apa yang dia nak capai pada semester. Pada semester ni. Pada semester ni apa yang dia nak capai dia boleh apa yang dia boleh capai dia boleh buat projection. Contoh account dia dapat apa? Dia dapat A. BI dia dapat apa? Dia dapat B. So dia dah boleh kira siap-siap dah semester ni punya pointer berapa. So kalau dalam pemikiran awak, pada awal semester ni nak dapat, okay, matlamat saya pada semester tu ni nak dapat 4 flat. So 4 flat apa yang awak kena buat? Awak kena dapat semua A lah kan, betul tak? Dapat semua A, so dia punya effort pun kenalah datang daripada effort orang yang A+. Kalau awak set up target B+, C-, C, effort pun akan reflect lah apa yang awak akan target. So cadangan saya semester 1 ni, please tolong target tinggi-tinggi.
Sebab sistem pointer ni, apa yang saya alami, apa yang saya alami dengan para pelajar, CGPA dengan GPA ni adalah sangat bahaya, iaitu dia CGPA ni adalah sangat senang jatuh tapi susah sangat nak naik balik. Okay, awak kena faham eh? Sebab itulah better SEM 1 ni awak struggle sikit dapatkan keputusan yang paling baik yang boleh dapat. Nanti masa SEM 2, SEM 3 akan jadi lebih tough tuan. Akan jadi lebih tough. So maybe dia akan jatuh sikit je lah daripada awak dari SEM 1 pun dah dapat teruk. So macam ni kita naik balik tu. Ha, itu dia punya point dia. So untuk SEM 1 tolong semua pelajar yang dalam ni, tak kira dia DBS, tolong set matlamat awak SEM 1 ni saya nak dapat 4 flat semua. Tak mustahil, boleh. Awak set dulu siap-siap. Nah, jangan cakap oh tak mungkinlah saya ni tak pandai apa semua. Tak. Matlamat tak kisah awak tak pandai ke awak boleh buat. Awak boleh set. Yang penting kalau awak set matlamat A, so effort kena A. Faham eh? Effort kena A. Okey, saya teruskan. Okey. Ni contoh eh. Ni contoh kalau awak ada fail 1. Ni contoh. Kita ambil senario yang berbeza sikit lah. So awak ambil 7 belajar kredit. Awak ada fail math. Math ni 3 grade hour. Tapi dapat D. D point ni 1. Okay. Tambah. Dapatlah 49.35. Total jam kredit ialah 17. So macam mana nak kira 1 kalau awak fail satu subjek? So sama juga. Total kredit points bagi total kredit. So 49.35 bagi 17 dapatlah 2.9 sahaja. Beza kan? 3 pointer dengan 2 pointer. So tolong jaga study awak. Macam saya kata tadi, tolong dapat semua A. Senang kira. Terus darab 4 je. Kalau A semua kan? Okay? Kalau CGPA tadi saya cakap tadi, sama juga dengan SEM 1. 49.35 bahagi dengan 17. Okay. So isu kat sini sekarang, awak fail 1. So awak kena repeat SEM depan. So macam ni kita nak kira. Okay. So calculation for GPA dan CGPA. Fail 1 subjek semester lepas. Dan awak nak repeat SEM ni. Okay. Cuba tengok yang star kat sini. Math 1013. Awak repeat dan awak dapat C+. Dan C+ bernilai 2.33. So awak buat penggeran macam biasa, 3 darab 3.3 dan seterusnya. Dan awak akan dapat total credit points ialah 44.4 bahagikan dengan 15, iaitu total credit hour pada semester 2. Sekarang ni kita bercakap, kalau awak fail math SEM 1 dan awak ambil semula math SEM 1 ni dekat SEM 2 dan awak lulus. Macam mana dia kira? Untuk GPA, total credit points bagi total credit hour, dia kira macam biasa. 44.64 bahagi 15 sama dengan 2.98. Tetapi untuk CPA, cuba tengok. 49.35 ni tolak 3. Maksud tolak 3 tu ialah dia tolak credit point yang awak fail masa SEM 1 tu. Dia tak kira. Dia tolak 3. Tambahkan dengan 44.64 ni ialah credit point masa SEM 2. Bahagikan dengan 17 tolak 3. Kenapa tolak 3? 3 ni ialah credit hour untuk math yang awak fail masa SEM 1 tu. Dia tak kira. Dia akan replace. Okay, tambahkan dengan 15. So cuba tengok CGPA awak. Dapatlah 3.14. Naiklah sikit. Okay lah kan. Macam tu kira dia. So saya harap penerangan secara brief ni dapat idea lah. Macam mana kalau awak lulus semua dan awak ada fail 1. Tapi yang paling penting, apa yang saya nak tunjukkan ni, awak dah boleh set target siap-siap apa yang awak nak dapat semester ni. Dengan cara kira pointer. So saya harap rakaman talimat ni ditengok semula dan tengok macam mana kira awak punya pointer siap-siap. Okay, nanti kemudianlah, sebab saya kita punya masa pun tidak banyak untuk saya terangkan panjang lebar. Okay, saya teruskan. Okay, untuk class attendance, 100% attendance is compulsory, excluding medical certification and approved leave, able to sit for the final
final semester examination. So attendance saya tekankan sekali lagi adalah wajib. Okay, 100% kehadiran adalah wajib, tetapi kalau awak ada masalah, sekarang ni lagi mencabar sebab kita semua kelas online, cikgu pun tak nampak fizikal awak semua, so awak pun tak nampak fizikal cikgu. So tolong, kalau awak tak dapat attend kelas online, tolong maklumkan segera pada pensyarah. Yang paling penting, tolong beritahu kalau awak sakit, ambil MC. Okay, kena ada bukti, eh? Tak boleh simply-simply cakap verbal sahaja. Sebab apa? Sekiranya tak ada apa bukti, nama awak akan dinaikkan dalam meeting bar. Maksud meeting bar tu ialah meeting untuk kita halang pelajar daripada ambil exam sebab tak cukup kehadiran ke kelas. So tolong ingat, tolong jaga akademik awak pada kali ini. Attendance 100% compulsory. Kalau ada masalah, tolong discuss dengan pensyarah segera. Okay, academic misconduct. Kalau dalam bahasa ni ialah kecurangan akademik. So includes cases for cheating and plagiarism. Meniru dalam exam dan plagiat. Plagiat ialah copy bahan orang tanpa cite balik. Tanpa kita bagi kredit dekat author yang sebenar. Plagiarism, awak tiru bulat-bulat, awak copy paste dekat internet. Lepas tu memang awak memang cari maut lah. Sebab apa? Kalau internet tu lecturer pun boleh check sekejap je. Kalau awak nak ambil bahan dekat internet ke, dekat buku ke boleh. Tapi tolong rephrase. Tolong tulis semula dalam ayat awak sendiri. Dan ataupun awak cite lah. Awak kena bagi kredit dekat author yang sebenar. Okay, kalau awak ditangkap ataupun dijatuhkan hukuman ataupun didapati buat academic misconduct ni, awak akan dapat grade F. Fail. Dan kes awak akan dihadapkan ke badan disiplin nanti. Okay. Tolong ingat semua. Okay, untuk semester exam is compulsory. So maksudnya sit for exam is compulsory. Maksudnya kena hadir. Kalau tak hadir, kena ada alasan yang kukuh. Kalau tak ada alasan yang kukuh, itu yang kita set dia tidak hadir. So kalau kegagalan anda untuk sit for exam, kita akan beri grade F kepada pelajar tersebut. Okay. Dan satu lagi ada term supplementary exam. Okay. Supplementary exam ni untuk biasanya untuk graduating student subjected to the following condition. Okay, so number of papers, any failed courses, number of sitting to attempts, course grade D ataupun D atau F. So maksudnya kalau dia fail, dia boleh ambil sub paper. Course involved, course fail saja. Yang ni untuk sub paper ni saya tekankan sekali untuk pelajar-pelajar semester akhir sahaja. Ataupun semester-semester kalau ada perkara-perkara yang berbangkit. Contohnya dia tak dapat hadir exam sebab dia sakit ataupun dia diwarded ataupun dia kena COVID, itu kita boleh mohon untuk ambil sub paper. Gitu. Okay, fail any course must repeat the course. Maksudnya awak fail sem 1, awak kena repeat sem 2. Okay, satu kursus repeat akan dikenakan bayaran RM50. So kalau dua kursus fail, tiga kursus fail, tak akan membazir tu RM50, RM100, RM150 tu. So saya tekan kat sini, tolonglah janganlah fail kursus sampai bila-bila. Simpanlah duit RM50 tu. Tolong berusaha dengan gigihlah untuk semester ni untuk elakkan sebarang fail masa awak ambil exam. Okay, sebab apa? Kalau repeat kena bayar RM50. Banyak tu RM50 tu. Barang apa satu hari lepas tu. Okay, max grade if repeat because of academic misconduct. Okay, kalau awak repeat sebab awak buat academic misconduct, maksudnya awak ditangkap meniru, awak ditangkap plagiat, awak kena bar. Kalau awak repeat, contohlah awak ditangkap masa sem 1, awak repeat sem 2. Walaupun apa bagus mana pun markah awak, kan? Awak repeat khusus tu, awak punya grade paling tinggi boleh bagi B. Itu awak kena ingat. So tolong jangan terlibat dalam academic misconduct sebab kesan dia sangat bahaya. Maksudnya contoh awak, contohlah awak dah bertaubat lah, contohlah.
SEM 2. SEM 2 ambil balik, dapat hebat. Semua markah penuh semua. Tapi awak fail hari tu adalah sebab academic misconduct. So, hanya boleh dapat grade paling tinggi B sahaja. Saya ingatkan sekali ya. B sahaja paling tinggi. Okay, saya teruskan. So, macam saya sebut tadi, repeat not more than 2 times. Kali ketiga, kalau fail, DTP, ditamatkan pengajian. Okay. Prerequisite, refer course structure. Okay. Sekarang ni, saya nak tunjuk satu contoh course structure. Saya skip sekejap. Okay, saya tunjuk DIA punya dulu. Okay, nampak tak dekat awak punya apa nama screen? PDF ni? Tolong seorang respon. Nampak. Okay, saya share dulu course structure untuk program DIA. Okay, so sekarang ni awak fokus kepada semester 1, session 2, 2021-2022. First column. Okay, cuba tengok DIA dulu. DIA awak akan ambil 6 kursus termasuk core curriculum. Core curriculum yang kita bincang tadi hanya ada kursus lulus gagal sahaja. Okay, yang ni untuk SEM 1. Okay, DIA. Okay, saya nak tunjuk yang prerequisite. Cuba tengok yang saya highlight ni, nampak tak? Saya highlight ni prerequisite. Nampak? Tolong respon. Nampak. Okay, so tolong tengok dekat kolom yang kedua yang saya highlightkan ni. ACC 1003. Nampak. Okay, prerequisite maksudnya, kalau bahasa mudah ni, paper berantai. Maksudnya kalau dia A, dia ada FA1. Financial Accounting 1, Financial Accounting 2, Financial Accounting 3, Financial Accounting 4 dan Financial Accounting 5. Dia ada 5. So masuk dekat sini, sekarang ni SEM 1 awak kena ambil Financial Accounting 1. Hello? Ya. Kalimat. Sorry. Ada gangguan sikit. Okay. Saya teruskan. Okay. Maksud saya tadi ialah kalau untuk prerequisite ni dia ada 2 jenis, mandatory enrollment. Okey, cuba tengok yang saya highlight tu AC 103, dia note M kat situ kan, betul? Yes, betul. Dia ni mandatory. Maksud mandatory ni ialah awak wajib lulus FA1 baru awak boleh ambil FA2. Itu untuk kursus untuk program dia. Faham ? Awak wajib lulus FA1 baru boleh ambil FA2. Sama juga macam FA3. Awak kena lulus FA2 baru boleh ambil FA3. Sama juga FA4. Awak kena lulus FA3 baru boleh ambil FA4. Dan last sekali, awak kena lulus FA4 baru awak boleh ambil FA5. Itu ialah prerequisite mandatory. Awak kena lulus paper berantai yang sebelumnya baru awak boleh ambil yang datang. Faham ? So, kalau awak nak repeat pun, tolong jangan ada terlibat dengan kursus-kursus macam ni. Mana tahu kan, tak ada rezeki kan. Sebab itulah saya sebut kat sini, tolong jaga akademik awak. Yang paling penting, senang cerita, tak payah ada fail-fail lah. Senang cerita, lulus semua. Senang je, ikut je course structure ni. Okay? Tapi tak tahu lah rezeki masing-masing kan. Saya terangkan dia punya the perfect keadaan lah. Tapi kalau awak, yelah, masing-masing punya keadaan tak sama kan. So saya terangkan dulu. Okay, satu lagi contoh ialah FLG. Cuba tengok FLG ni. FLG 1092 dalam kurungan E. E maksudnya enrollment, betul? E maksudnya enrollment. Maksudnya ialah awak kena ambil FA, awak kena ambil, cuba tengok Mandarin. Bila awak akan ambil Mandarin 1 ni, dekat sini . Okay, ni Mandarin 1. Okay, SEM 2 awak akan ambil Mandarin 1. SEM 3 awak akan ambil Mandarin 2, betul? Okay, so maksudnya dia berbeza sikit dengan mandatory. Maksudnya awak sebenarnya kalau mandatory ni, kalau walaupun awak fail Mandarin 1, masa semester 3 awak still boleh ambil serentak. Maksudnya awak mengulang Mandarin 1 dan awak ambil Mandarin 2 boleh buat serentak, sebab dia ni bukan mandatory, dia ni enrollment. Maksud enrollment tu awak pernah ambil set Mandarin 1. Okey, dan fail. Masa semester 3 awak nak ambil Mandarin 1 dengan Mandarin 2 serentak, boleh.
Boleh, tetapi ada syarat dia. Syarat dia ialah kalau jadual tak clash. Ha, okay. Kalau jadual tak clash, boleh kita ambil Mandarin 1 dengan Mandarin 2. Tapi kalau jadual clash, awak kena lego salah satu. So, kalau lego salah satu tu, sepatutnya nak lego yang mana? Cuba teka. Cuba teka seorang. Mandarin 1 ke Mandarin 2 nak kena ambil? Mandarin 1. Betul. Yeah, sebab kita kena bagi lepas yang fail tu dulu. Kita kena bagi lepas yang fail tu dulu. Baru boleh ambil yang second one. Memanglah dalam course structure, awak boleh ambil serentak. Tetapi macam saya sebut tadi, bergantung kepada jadual waktu. Kalau jadual waktu tak fit, no. You kena ambil Mandarin 1 dulu bagi lepas. Barulah sem yang seterusnya ambil Mandarin 2. Faham eh? Faham eh? Okay, itu saya terangkan sedikit sebanyak lah eh. Okay, saya tunjuk course. Okay, tak apa. Course structure ni saya akan share kepada Puan Sarah. Nanti dia akan share pada awak semua. Memang ini ialah bahan yang patut saya share pada awak untuk awak rujuk sepanjang tempoh pengajian awak di KPM boleh. So, macam saya sebut tadi, isu kira pointer, awak boleh terus rujuk course structure ni untuk awak kira pointer siap-siap dari SEM 1 sampai SEM 6. Tak ada masalah. Sebab apa? Semua subjek dah ada, semua credit hour dah ada. Awak boleh kira siap-siap. Eh? Cuma nampak? SEM sampai SEM 6 dah ada dah. So, inilah rujukan awak dari SEM 1 sampai SEM 6. Yang paling best, kalau awak fail sepanjang semester, awak just follow aja apa subjek yang ada sini sampai SEM 6. Tapi yelah, macam saya sebut tadi lah, rezeki kita tak sama. Ada yang tiba-tiba fail lah apa semua. So kat situ kita kena tengok balik dan kita kena adjust balik awak punya penawaran khusus pada semester-semester yang akan datang. Okay. So saya kongsikan yang DIA. DIA memang agak tough sedikit sebab dia ada banyak prerequisite. FA1 sampai FA5. Apa lagi? Banyak saja accounting lah eh. Okay. Dan saya share sekejap eh. DBS punya. Okay. Ini DBS punya. Nampak? Kecil sangat. Okay. DBS punya nampak eh? Nampak. Okay, DBS punya nampak. Okay. Sorry. Okay, nampak. Okay. Untuk DBS, untuk SEM 1, awak akan ambil 6 subjek termasuk co-curriculum eh. Untuk DBS. Okay, untuk prerequisite, cuba tengok DBS. DBS, dia tak banyak sangat prerequisite eh. So, Alhamdulillah lah. Tapi tak bermaksud DBS ni senang eh. Dia ini susah. Tak bermaksud. Tapi sebab apa? Kalau masing-masing malas, yang senang menjadi susah betul. So jangan compare kan DIA susah ke DBS senang ke, DIA budak pandai ke DBS budak tak pandai ke. No, awak semua sama. Yang penting effort awak untuk cemerlang dalam Kolej Profesional Mara Air Molek ni. Okay, jangan compare kan. Saya tak nak dengar awak compare DIA budak pandai ke DBS budak tak pandai ke, DBS ni kos senang ke DIA kos susah ke. Kalau masing-masing malas, Memang awak akan dapat lah eh. Saya ingat eh pesanan saya eh. Jangan compare-comparekan. Yang penting diri sendiri. Macam mana awak nak bawa diri awak untuk semester ni. Tak kisahlah awak ambil semester 6 subjek ke 10 subjek ke. Awak banyak ambil prerequisite ke. Yang penting diri sendiri. Masing-masing tetapkan matlamat. Awak dah masuk tempat yang baru. Dah jauh, dah berbeza daripada alam persekolahan dah. Ini alam pengajian tinggi. So perlu kepada berdikari. Banyak bergantung pada diri sendiri. Okay. Okay, so untuk DBS. So untuk SEM 1 ada 6 subjek termasuk curriculum. Dan sampailah semester 6. Untuk pengetahuan awak, SEM DIA dengan DBS, total credit hour untuk setiap program ialah 91. So maksudnya awak kena complete 91 credit hour, barulah awak layak bergraduat. Sampai semester 6. Okay, cuba tengok DIA pun ada 91 dekat sini. Sama je, DIA di best sama. Tak ada istilah DIA pandai di best tak pandai, tidak. Okay. Okay, saya teruskan dengan saya punya presentation eh. Okay, add/drop withdrawal ni saya skip lah sebab add/drop ni tak ada kaitan dengan awak. Okay, iDrop ni ialah kalau ada nak tambah kursus ataupun drop kursus. Ini semester 2 dan ke atas lah eh.
Okay. Dan withdrawal ni within 5 weeks after academic registration. So macam awak kena drop awak punya kursus di luar waktu drop. Okay, ni tak apa. SEM 1 rasa tak ada kaitan. Okay, kalau withdrawal charge ni ada RM50 per courses lah. Okay. Okay, extended semester. So macam saya sebut tadi, semester yang rasmi adalah sampai SEM 1 sampai SEM 6. Tetapi kalau awak perlu menambah semester adalah sampai semester 7 dan 8 lah maksimum. Dan lepas SEM 7 memang tak dapat any allowance lah. Okay. Okay, academic status ada dua. Satisfactory performance dengan unsatisfactory performance. Satisfactory performance kalau awak dapat CGPA 2 dan ke atas. Tapi kalau unsatisfactory performance, awak dilabelkan sebagai MPS dan DTP. Okey, apa itu MPS dan DTP? Okay, kita tengok. Okey, kalau awak akan dilabelkan sebagai pelajar MPS, MPS stands for meneruskan pengajian bersyarat. Okey, awak jika awak dapat CGPA 1.67 hingga 1.99 daripada SEM 2 dan ke atas. Okay. DTP ya. So ini saya nak tunjuk apa sebab pelajar ditamatkan pengajian. So awak, saya cerita kat sini, awak kena take note very seriously. Okay, kalau awak dapat GPA kurang daripada 1. Contoh macam SEM 1 ni kan, tiba-tiba apa tak yang ni belajar, semua dapat F je kan. So kalau semua dapat F, dapat pointer dia bawah 1, dia DTP terus. Dia ditamatkan pengajian. Yang kedua, dia dapat CGPA less than 1.67. Ini pun SEM 1 kena jaga-jaga juga kan. Okay, sebab apa? GPA dengan CGPA untuk SEM 1 adalah sama. So kalau awak dapat CGPA lah bawah 1.67, dia terus kena DTP ya. Dan kalau awak dapat title MPS untuk 2 semester berturut-turut, lepas tu awak fail. Okay, yang semua option-option ni ialah atau salah satu, bukannya semua dapat bawah DTP, tak, salah satu awak kena je, awak DTP terus. Okay, the next point is, kalau awak fail semua kursus pada satu semester tu, contoh awak ambil 6 kursus, 6-6 fail, so terus DTP. Lepas tu, fail the same courses after 3 attempt. Ini yang saya cerita tadi, kursus yang fail tu, fail sekali, repeat, fail lagi, repeat, kali 3 fail, 3 kali DTP. So maksudnya yang kali ketiga ni kena wajib lulus untuk tidak DTP dan fail to pass all courses by SEM 8. So maksudnya kat sini awak ada sampai SEM 6, lepas tu kena extend SEM 7, lepas tu SEM 8 lagi. SEM 8 pun tak habis-habis lagi kursus, ada hutang lagi, ada lagi kursus. So kalau awak tak boleh habiskan awak punya pengajian sampai SEM 8, awak kena DTP. So sayang dah berapa tak, 2 tahun, 2 tahun setengah, 3 tahun dalam KPM, lepas tu tak habis SEM 8, tak cukup, tak boleh lulus semua, sia-sia DTP. So tolong ingatan untuk awak di sana, awak SEM 1, tolong jaga akademik awak pada SEM 1 ni Okay, so exam slip issued before, kita sebut pasal exam slip, result slip dengan transcript and diploma. Exam slip issued before final semester examination. So memandangkan kita ni, insya Allah lah, saya difahamkan kita untuk final exam masih menjalankan secara atas talian. So slip exam rasanya tidak diperlukan untuk exam kali ni. Tak apa, saya bagi makluman awal. Kalau ada apa-apa perubahan nanti kita akan maklumkan kemudian Result slip akan diberikan selepas final exam at the semester final examination. Maksudnya selepas Cik Ikuan, boleh ringkaskan ya? Okey, dah habis Ada menunggu kan? Sarah. Okey. Ada slot lain lepas ni. Baik, saya skip. Okey, ini saya skip Okey, kalau reprints, kalau dokumen-dokumen yang tadi tu kena dicetak semula, ada bayaran
RM10 untuk result slip, transkrip RM50 dan diploma RM100. Okey, yang ni kalau nak buat rayuan untuk remarking. Okey. Kita boleh tengok kemudian dan remarking akan kena bayaran RM50 per subject. Okey, yang ni MOPA dan COPA. MOPA ialah CGPA 3.75 masa sem 6, COPA ialah every semester 3.5. Okey, 3.5 every semester. GPA. Okey, yang ni ialah graduation requirement. So awak kena meet this all all the requirements untuk graduate eh. Okey, itu sahaja daripada saya. Okey, saya minta maaf kepada Puan Sarah sebab saya dah makan masa banyak eh, setengah 15 minit. So, kalau saya rasa soal jawab tak dapat kita buat. So, tak apa macam ni. Nanti kalau ada apa-apa pertanyaan, tolong sampaikan ke Puan Sarah ataupun nanti dia akan salurkan kepada saya lah. Eh. Dan apa-apa bahan yang saya ada ni, nanti saya akan sampaikan kepada Puan Sarah. Okey, so saya ucapkan terima kasih atas luangan masa anda semua. So saya harap awak semua maju jaya lah untuk semester baru ni. Okey, itu saja daripada saya. Saya ucapkan selamat maju jaya dan saya tangguhkan talimat ni dengan tasbih Quran Songas. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Bye bye. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Perhatian eh. Untuk sesi selepas ni, pastikan anda masuk breakout room yang betul eh. DIE dan DBS. Okay. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay, masih. Thank you, sir. Okay, thank you, Sarah.